Pengusaha hotel bajet kemungkinan terpaksa gulung tikar dan ramai kakitangan di hotel berkenaan hilang pekerjaan berikutan pandemik COVID-19 yang menjejaskan sektor pelancongan. Menurut Esko Pahang, Datuk Seri Muhammad Syakar Syamsuddin, sejak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP Mac lalu, sektor pelancongan terus merudum dan memberi kesan besar kepada industri berkenaan. Katanya kebanyakan hotel bajet terpaksa menurunkan kadar harga bilik sebagai langkah menarik pelanggan. Bagaimanapun, ia memberi kesan besar kepada pengusaha hotel bajet jika tiada langkah segera dilakukan untuk membantu sektor terbabit. Jadi dia masalahnya kepada bajet-bajet hotel lah. So sekarang ni premium 3 star 118. Kalau 3 star biasa, definitely dia akan pergi ke RM90 kan? RM80 ke RM90. Jadi yang bajet hotel ni dia nak bagi berapa tu kan RM20. Bajet hotel is a problem. Sebab itulah bajet hotel ni saya dah cadangkan. Kita cadangkan juga supaya bajet hotel ni kita buat kumpulan. Beliau ditemui media selepas melawat dan meninjau sebuah hotel di Kuantan Pahang. Berikutan itu, Kerajaan Pahang mencadangkan Kerajaan Pusat merangka langkah untuk membantu pengusaha yang terjejas. Antaranya memberi subsidi bagi membantu pengusaha hotel bajet terus beroperasi dan menyelamatkan pekerjanya.